terikot kan dulu. Okey, dan seandainya kalau kamu nak menonton semula, okey tentang video-video kelas kita ni boleh pergi ke uh, YouTube channel cikgu iaitu Cikgu Rafi dan juga please subscribe dan like. Cik wah. Uh, jangan komen, jangan komen. Sebab tak ada komen pun. Okey, komen disable eh. Komen disable. Ah, uh, so jangan eh. <laughs> dan uh, sebab Lately ni cikgu uh, terlalu busy dengan video-video uh, kelas Dan juga pelbagai lagi kan So lambat sikit nak upload So uh, Okay Ya yeah. Just pergi type kat uh, YouTube channel uh, Cikgu Rafi So kamu akan jumpa uh, Dan uh, satu lagi video yang mungkin cikgu upload, akan upload Ialah video ni ya uh, Video yang awal-awal tadi Siapa yang masuk awal-awal Dia tahulah video apa yang cikgu uh, letakkan tadi uh, Video apa ya eh? <laughs> Kan okay awal-awal uh, tadi yeah okey video di mana cikgu main drum lah. okey baik so kita lihat telekomunikasi di Malaysia ah uh, okey so tahukah anda bahawa alat-alat telekomunikasi ini pernah wujud ah uh, bila like bracelet Oh, we show hologram and using it ah oh, okey mungkin mungkin ah uh, mungkin juga ah uh, okey bagus idea tu bagus okey jom kita lihat alat telekomunikasi di Malaysia so perkataan telekomunikasi. So kalau kita lihat sini a iaitu berasal daripada perkataan Greek iaitu tele. Ha, tele ni bermaksud sangat jauh. Ah ha, okey. Ya tak jam telefon pun dah ada dah. Ya betul. Manakala komunikasi bermaksud so komunikasi bermaksud proses untuk menghantar informasi yang melibatkan masyarakat. Maknanya menghantar informasi. Oleh itu, telekomunikasi bermaksud suatu interaksi yang melibatkan jarak yang jauh antara penyampai dengan penerima. Dan oleh kerana daripada alat telekomunikasi itulah okay, wujudnya internet dan daripada internet wujudnya seperti mana yang kita sekarang ada ni iaitu kelas-kelas Zoom ni kan. So Zoom meeting ni sebenarnya adalah satu alat telekomunikasi di mana kita boleh berkomunikasi secara langsung. So alat ini akan menghantar signal dalam bentuk visual dan juga audio untuk sampai kepada kamu dan kamu mendengarnya. Aa, dan sebab oleh kerana jauh inilah kadang-kadang kamu kamu nampak ianya macam video cikgu ni macam lag. Okay? Macam lagging sikit kan. Uh, lagging sikit kerana apa? Okay, dia punya transfer okay visual dengan audio tu dia kadang-kadang mengambil masa sedikit. Ha, jadi itulah uh, dikatakan sebagai telekomunikasi. So uh, alat yang pertama diperkenalkan oleh British di Tanah Melayu adalah telegraf di mana kita telah lihat tadi okey iaitu telegraf uh, dalam video tadi iaitu telegraf iaitu menghantar uh, menghantar uh, bunyi itu melalui kod Morse. So Code Morse itu akan ditranslate dan akan menjadi message. Tapi dia bukan message yang yang panjang-panjang macam korang type tu tak tahu. Dia message yang penting-penting saja. -penting dan biasanya telegraf ini digunakan untuk urusan pentadbiran dan juga untuk urusan tentera. Di mana zaman perang dunia yang pertama dan perang dunia kedua dulu, mereka banyak menghantar signal okey melalui telegraf supaya dapat dibaca oleh kapal-kapal laut serta juga di di darat okey untuk menghantar menghantar signal dan menghantar berita. So berita tu sangat pendek tetapi penting. Ha, itu telegraf dulu ya. Ha, okey. So kemudian yang kedua ialah telefon. Ha, telefon talian tetap ni okey kalau kita lihat telefon talian tetap ini uh, mula sebenarnya iaitu mula digunakan tanah Melayu pada tahun 1891 dan menjadi sangat penting kerana permintaan meningkat dengan ketara. Dan kamu pernah tengok telefon ni tak? Pernah tengok telefon yang yang macam ni. Ah uh, okey. Pernah tengok secara live tak telefon ni? Ah uh, pernah kan. Ah uh, zaman cikgu dulu ada dan telefon ini kalau tengok telefon ni aduh letihnya tahu pasal apa. Pasal telefon ni dia susun nombor daripada kosong okey uh, 987654321. So dia kosong tu okey lagi kan Tetapi bila Nombor kawan kita tu Banyak sembilan kan okay. Lepas tu dia lambat So dia lambat <laughs> Kita kena rotate kan dia Kita kena rotate So dia sangat lambat Nak tunggu Kalau kena nombor kamu Nombor kawan kamu Ada tujuh nombor Kemudian yang belakang ni Sembilan Sembilan Yang belakang ni Sembilan Satu Kosong Satu Dua Tiga Sembilan br lama. Ah okay, So memang ini memang lamalah. Ah kena ingat tau ke? Tak payah. Yang penting kamu kena ingat apa tau. Dia punya fungsi dia itu dia. Ah telefon talian tetap eh. Ini dipanggil telefon talian talian tetap ataupun fixed line. Ah okay. Kemudian barulah diwujudkan ah okay. kemudian ya yeah. mesin telex. Telex ni ialah jaringan teleprinter mirip jaringan telefon tapi fungsi dia mengirim pesanan dalam bentuk teks. Maknanya dia telex ni macam fax lah. Ah ha, cuma dia ni jenis apa tahu? Jenis yang dia dia kena dia kena type. Ah ha, dulu ada jawatan juru type, so dia type. Dia type, kemudian dia punya dia punya apa? Dia punya teks itu akan sampai ke pihak yang dia hantar tu. Tapi dia kena type lah. Uh, dulu pakai mesin type kau uh, itu dipanggil telex uh, daripada telex ini telah bertukar menjadi mesin fax uh, ini mesin fax yang menggunakan teknologi telekomunikasi untuk memindahkan salinan dokumen menggunakan mesin fax yang disambungkan dengan rangkaian telefon. Ah, uh, okay. Mesin fax ni kalau tak silap cikgu, mahal jugalah dekat 7800 lah. So, fax ni mudahnya apa tahu. Kamu boleh masukkan kertas dalam tu, so kertas tu dia akan scan, dia akan keluar balik dekat kat bawah dan orang yang dihantar ke sana tu, orang yang kamu hantar um, apa dokumen tu, dia akan menerima salinan. Okey, dia akan print kat sana, dia akan print terus dokumen tu sebiji macam yang kamu hantar kat sini. Ah, uh, dia bukan hantar kertas eh, dia hantar dia punya, dia punya ni je dia punya image itu ataupun salinan dokumen tu dia bukan hantar dokumen uh, hantar salinan dokumen uh, itu mesin fax uh, dulu office cikgu ada yes macam whatsapp uh, tak sebenarnya telex tu sama macam mesin fax. Telex tu sama macam mesin fax. Cuma mesin telex tu dia type dulu. Uh, dia type dulu kat situ. Nampak tak dia macam mesin type tu kan? Uh, dia kena type dulu dia type kat situ. Ah uh, dia type kat situ. Yang mesin fax dia scan. Yang itu tak ada scan, mesin telex tak ada scan. Kamu kena type kat atas dia. Ah uh, itu beza dia. So, uh, zaman sekarang masih guna fax kan cikgu? Ya, yeah, zaman sekarang masih gunakan fax lagi. Okey, untuk urusan-urusan perniagaan dan sebagainya. Kemudian barulah diperkenalkan telefon bimbit. Ah uh, juga dikenali sebagai telefon selular atau telefon tanpa wayar. Ah, tanpa wayar wireless mula diperkenalkan di Malaysia pada tahun 1980-an iaitu pada akhir-akhir tahun 1980-an. Dan kalau siapa yang biasa dan mengikuti telefon bimbit, apakah model apa telefon bimbit yang ditunjukkan dalam gambar ni? Ni model apa ni? Apa brand dia? Okey. Nokia salah. Ni bukan Nokia. Ini bukan Nokia. Ini Motorola. Ini Motorola. Ah, Motorola eh. Ah, ini Motorola. So, ini memang telefon Motorola lulah. Okay. Ah, dan kemudian daripada telefon bimbit inilah menjadi telefon pintar. So, dipanggil yang kita ada ni iaitu smartphone. Ah, okay, smartphone dan kita tahu bahawa smartphone ni, ataupun telefon pintar ini Okey, sekali imbas kamu rasa ini apa? Samsung ke? Ini Samsung ke? No lah. Ini iPhone lah. iPhone yang iPhone 3, iPhone 4 macam tu lah. Ah, yang awal-awalnya tu kan. Ah, ini iPhone lah. Ah, so kenapa dipanggil panggil telefon pintar? Kerana telefon ini ah yes macam ah, iPhone 5 kan. So dia ada okey ada perisian komputer means that, dia ada apps. So telefon pintar kelebihan dia apa? Ada apps iaitu ada apps seperti GPS, kemudian kamera digital, kemudian ada Bluetooth, ada internet dan ada apps seperti Facebook, Insta, Twitter, WeChat, WhatsApp, Telegram dan macam-macam lagi. Ah, uh, okay. So ini adalah dikatakan perubahan alat-alat telekomunikasi. Ah, uh, dan kalau ada kata cikgu GPS ada, GPS apa? GPS tu ialah Global Positioning System ataupun sistem penentu kedudukan sejagat. Ah ha, so itu yang menentukan kamu di mana. So itu GPS. Ah ha, okay. So bayangkanlah sekarang ni Okay, daripada sebesar-besar alam okay, telegraf, kemudian telefon sebesar-besarnya, kemudian mesin telex besar, mesin fax, kemudian telefon bimbit yang kecil dan sekarang telefon pintar yang sekeping ini je. Yang sekeping ini je lah ha, Tapi semua ni Ada dalam ni ha, Bayangkan hebat tak hebat lah eh. ha, Apa teknologi yang manusia Telah cipta ha, okay. Jadi Itu perkembangan alat Telekomunikasi di Malaysia So uh, Daripada banyak-banyak ni cikgu rasa Cikgu telah uh, mengalami Zaman yang ada start daripada telefon lah. Telefon, mesin telex Mesin fax kemudian juga telefon bimbit dan telefon pintar. Yang telegraf tu kebiasaannya digunakan sebelum Perang Dunia Kedua dulu. So sebelum Perang Dunia Kedua dulu memang banyak. Lepas tu dah tak ada dah. Dah kurang dah eh. So itulah yang berlaku tentang perubahan-perubahan alat telekomunikasi. So bersyukurlah anda semua kalau ada telefon masing-masing. Of course, kamu semua seorang satu ada phone kan. Kadang-kadang seorang ada dua atau tiga phone. Ah, jadi untunglah kamu ya. <laughs> Baik Aa, Ada yang tak ada ya Aa, Ya tak apa Ada hikmah dia Aa, Tak ada TV hmm. Sama je Sekarang ni Orang dah tak tengok TV Orang tengok drama pun Pakai phone <laughs> Ataupun laptop Ataupun tablet kan Aa, Tak payah TV pun tak apa Sebenarnya Tak payah Cikgu sendiri pun tak tengok TV Nak jarang jaranglah lah Jarang-jarang ya, Baik Sejauh manakah kemajuan alat telekomunikasi di Malaysia? So kalau kita lihat ni, okay, di Malaysia telah ada satelit. Ah, kita ada satelit. So kalau kita lihat di sini penerokaan, okay, ah, guna mina sudah lahiran. Okay, penerokaan dalam sistem telekomunikasi memasuki satu dimensi baru dengan pembinaan stesen satelit bumi pertama di Malaysia ni. Okey, so tolong halatkan kata kunci ni iaitu apa tahu di Kuantan Pahang iaitu stesen satelit bumi pertama dan diikuti pula satelit-satelit bumi yang lain iaitu di Alor Gajah, di Sematan, di wilayah Persekutuan dan juga di Cyberjaya. So di Cyberjaya pun ada juga. dan sebenarnya kita ada menghantar ya, kita ada menghantar satelit-satelit kita iaitu hantar di sesin satelit kita di angkasa tau iaitu antara satelit itu ialah Tiongsat dan Razaksat ha, Tiongsat tu sat tu maknanya apa? Ha, sat tu satelit lah ha, satelit kat sini okay. Tiongsat satu dilancarkan pada 26 September 2000 dan tugas dia adalah untuk pencerapan bumi pencerapan maknanya observe bentuk muka bumi di Malaysia Kemudian uji kaji saintifik, cosmic ray, energy disposition, eksperimen, so ada banyak buat eksperimen dan juga untuk aplikasi komunikasi, yes, TiongSat. yeah. Kemudian juga Razaksat, Razaksat pun ada ha, dilancarkan pada pada 14 Julai 2009 merupakan satelit mikro kedua yang berupaya membekalkan image data yang lebih spesifik menggunakan kamera yang beresolusi tinggi. Kena ingat semua ni ke cikgu? Tidak. Kamu hanya perlu ingat nama-nama dia iaitu Tiong Sat 1 dan juga Razak Sat. Ah, okey. Tetapi yang ini penting. Mesat eh. Ah, Mesat iaitu Malaysian a ah, kata kata astro satellite. Okey, Mesat 3, Mesat -3, Uh, bermula daripada mesej 1 eh mesej 1 pada 13 Januari 1996 yang ini okey mesej 1 okey kemudian diikuti dengan a uh, mesej 2 okey 3 okey Ada uh, dan seterusnya dan mesej ni mewujudkan apa tahu satelit yang dihantar ke angkasa tu menyebabkan kita telah dapat mewujudkan sistem televisyen satelit yang pertama iaitu Astro. So Astro maksudnya apa? All Asia Satellite Television and Radio Operator. Ah, All Asia Satellite Television and Radio Operator itu maksud Astro. Ah, kalau tak tahu, ah, dia baru tahu kan. Ah, dan dia sistem televisyen ni maknanya Astro ni dah ada sejak tahun 1996 tau. 1996 dah ada dah. Dan ianya adalah perkhidmatan televisyen bersatelit dan juga radio berbayar pertama di Malaysia. Ah, uh, okey, sehingga tahun 2016, Astro telah menawarkan sebanyak 185 saluran televisyen dan 20 saluran radio. Banyak gila kot. Ah uh, dan siaran TV1, TV2 dan TV3 disiarkan melalui teknologi digital yang berdefinisi tinggi iaitu okey high definition dan ini memantapkan lagi penerimaan maklumat kamu kata mahal eh sekarang ni kamu kata mahal kan Astro. Kamu nak tahu masa tahun 1996 dulu okey Astro ni lagi mahal. Kamu tahu nak install dia ya, nak dapatkan dia punya decoder tu dengan dia punya mangkuk ayun tu, mangkuk ayun eh, ha, mangkuk ayun tu yang dekat atas bumbung tu itu semua perlu dibayar dengan harga 1400. Ah ha, 1400 tau. Kena bayar 1400 kemudian langganan bulanan lagi. Ah. Esok ya. Yeah. Dan juga okay, dengan bayaran langganan itu, kamu dapat berapa tahu? Masa tu Astro cuma ada lebih kurang dalam 40 channel je. 40 channel je tahu. 40 channel. Tak banyak lagi. Sekarang 185. Banyak gila kot. Dulu 40 je. Ah, kena bayar bulan-bulan dan kena beli decoder tu dulu. Ah, kena beli dia punya mangkuk ayun lagi. Ah, okay, dulu 1400. Sekarang ni hmm, install apa apa installation free. Okey. Ah, order je kemudian dia akan datang pasang. Ah, bayar bulan-bulan terus. Betul. Ah, jadi itulah dia television Astro yang dululah. Ah, so Astro dulu memang macam tu. Tapi sekarang ni lagi banyak 185 saluran. Kan? Yang kelakarnya kan selalu orang kita ni kalau yang ada esok dia akan ambil remote kemudian dia akan tekan. Okey 101, 102, 103, mm, tak best. 4, 5, mm, tak best. 210, 201, 2, oh tak best. Kemudian oh 301, 411, oh channel HBO. Kemudian terus lagi kemudian sampai 5, 6, 7, oh hmm, hmm, okey. Mm, sampai sampailah apa sampai 898 apa semua apa-apa kan lepas tu 101 balik kan kemudian kamu tutup cakap apa tak ada cerita ah tak ada cerita 185 channel kamu kata tak ada cerita <laughs> itu <Itulah> orang sekarang <laughs> dulu <laughs> tak ada tak ada tak ada okey dulu kita orang sebelum ada Astro dulu, kita orang ada 3 channel je tau TV 1, 2, 3 Pap, TV 1 Kemudian, oh tak best, tukar TV 2 sebab dulu TV macam ni tau TV 2 mm, Oh, iklan TV 3 mm, Okay boring balik, TV 1 balik mm, Oh boring, TV 2 mm, okay. TV 3 Sebab itu Mak bapak kamu semua cuba tanya dia orang Mesti ingat tak iklan-iklan dulu iklan-iklan produk dulu memang ingat iklan Milo, iklan Maggi. Ah ha, sebab apa? Dah tak ada cerita, iklan pun boleh hafal. Iklan punya lagu pun boleh hafal. <laughs> iklan punya lagu pun boleh hafal. Sebab apa? Tiga channel je. Ha, jadi itulah kenangan zaman dulu ya. Ha, kenangan zaman dulu. <laughs> ya betul Sarah. Dulu ada iklan rokok. Ikhla rokok dulu ada. Ha, bayangkan lah. Ya, yeah, roti. Uh, ni uh, DJ. Ni adabi. Itu uh, semua semualah tu. Uh, jadi, itu semua adalah alat telekomunikasi yang telah digunakan. Dan kita ada satelit juga. ya. Uh, ada satelit juga. Itu yang bagusnya. Dan kemudian, okay, daripada satelit, uh, kemudian, ya yeah, sekarang ni ada yang kata apa, kita ada TV Android lah, Netflix lah kan. Itu semua dia bukan based on satellite tapi based on based on internet. Ha, dia berdasarkan internet. Dan kalau kita lihat di sini, okey. Ya, yeah, kalau kita lihat di sini cable fiber optic. Ah di mana? Yang kedua, yang pertama tadi adalah okey satellite, yang kemudian yang kedua adalah cable fiber optic di mana? Ya. Yeah. Internet kan connect ke satellite jadah kau internet connect ke satellite. Kau ni kemaren <laughs> okay. Baik. Kabel fiber optik. Rangkaian telekomunikasi Malaysia meningkat maju dengan penggunaan kabel fiber optik dan gelombang mikro, maknanya microwave. So, ianya merupakan kabel berkapasiti tinggi, maknanya high capacity, kerana diperbuat daripada serat kaca atau plastik yang sangat halus dan ianya digunakan untuk menyalur informasi dan memindahkan arus data dalam dunia jaringan komputer. Sebenarnya, okey. Siapa kat sini yang pakai a uh, ni? A uh, StreamX. Anyone here masih lagi pakai StreamX? Anyone here pakai StreamX tak? Okey, Utaya pakai StreamX. Yang lain pakai StreamX juga eh. Okey. Uh, okey. Kemudian ada tak sesiapa kat sini nenek kau? Okey. <laughs> Baik. Kemudian ada juga tak yang kat sini yang pakai uh, yang laju lagi dari sini apa ya? Eh? Uh, TM apa? Uh, bukan, bukan sini yang yang laju lagi tu apa nama? Eh? Uh, Unify yes, yes Unify. Anyone here pakai Unify? Uh, Unify sekarang Unify lah. Uh, so macam mana Unify? Okay tak? Uh, Unify okay. Eh? Oh tak. Okey. Baik. Entah. Okey. Sebab okey Unify ni bergantung kepada kabel internet. Kabel internet ni ada dua. Satu yang gunakan tembaga copper eh ataupun tembaga, satu lagi yang fiber optik. Uh, so kalau katakan kamu pakai uh, yang uh, yang tembaga ataupun copper, dia paling kuat pun cuma boleh pergi 30 Mbps. Okey, 30 uh, megabit per second. 30 Mbps. Tapi kalau kamu pakai yang fiber optik, dia boleh pergi sampai 1 GB. ah uh, 1 GB ya. Uh, Mbps. Uh, bayangkanlah. 1 GB. So, macam cikgu sekarang ni. Cikgu yang pakai sekarang ni. Cikgu pakai yang fiber optik ni. Iaitu cikgu pakai yang uh, daripada time. So, kelajuan dia ialah 500 uh, Mbps. Uh, jadi, ini memang dah kira cukup laju dah ni. Uh, sebab tu uh, Sebab tu dia kurang lag lah uh, Kurang lag lah Dia laju Memang laju uh, Okay So This is kemajuan Kita kata kemajuan Yang berlaku di negara kita Okay So itu Kabel fiber optik Yang pertama Satellite Yang kedua Kabel fiber optik Dan yang ketiga Iaitu Telefon pintar lah Telefon pintar pun Kita ingat eh Dulu ada Okay Teknologi 3G uh, What is G Uh, boleh kita beli kabel fiber optik ke? Uh, boleh tapi kamu kena pastikan bahawa Daripada point uh, telefon rumah kamu tu Sampai yang kat luar tu Sampai rumah kamu tu Itu memang fiber optik juga So kalau dia fiber optik Kemudian kamu sambungkan ke dalam PC kamu fiber optik Boleh uh, okay. Pastikan kat rumah kamu tu memang fiber optik lah Itu dulu kena, kena, kena ensure kan Kena pastikan Ya yeah, betul Dulu telefon pintar 3G dan terkini 4G. 3G, 4G. What is G? G means generation. Ah uh, generation, generation. So 4G pun sebenarnya dah laju dah. Dah laju dah. Sudah so, banyak kemudahan seperti kamera uh, berresolusi tinggi, capaian internet, menerima dan membalas email semua lah. Dan ciri-ciri rekaan luaran dan dalaman menggunakan teknologi tinggi. So sekarang ni yang diperkenalkan, ya 3G akan ditamatkan dan dia akan upgrade kepada 5G. Dan 5G ni lagi hebat di mana kamu boleh mengawal segala-galanya daripada telefon bimbit. For example, kalau katakan kamu keluar daripada rumah, katakan kamu terlupa untuk menutup lampu ataupun offkan uh, kipas eh. So kamu boleh ada apps untuk onkan uh, di telefon bimbit kamu dan kamu boleh tutupkan dia daripada jarak jauh. So itu dah kira 5G lah. Kira hebat jugalah kan. Ah kan. So tapi eh, bagi cikgu eh. Kemajuan ini menyebabkan apa tau. Manusia makin malas. Itu benar, benar betul. Manusia makin malas. Nak tutup kipas pun malas. Kan? Nak tutup lampu pun malas. Dah keluar rumah baru teringat. Kena kena on apps dan juga tutupkan daripada daripada phone. Masya Allah. Aa, kan? Dah menjadi semakin malas. Uh, ya yeah, radiasi pun semakin meningkat Betul tu Dan di Malaysia okay, Syarikat telekomunikasi yang paling penting Adalah Telekom Malaysia Dan Telekom Malaysia ni telah memainkan peranan penting Menyediakan telefon uh, Talian tetap tahu Dan memajukan industri telekomunikasi negara Dan usaha ini dirancangkan lagi oleh syarikat te uh, telekomunikasi swasta Selain daripada TM Kita ada Maxis kita ada Selcom kita ada apa lagi Digi kita ada uh, Time okay dan banyak lagi lah so pilihan di tangan anda Macam itulah kan so telefon pintar ni sebenarnya apa telefon pintar ni sebenarnya adalah dia telefon bimbit tapi dia ada ciri-ciri pengkomputeran uh, yang maju berbanding dengan telefon bimbit biasa uh, so inilah dia kita kata sebagai perkembangan teknologi a iaitu yang teknologi komunikasi di Malaysia okey dan seterusnya komputer kalau tak tahu komputer ni memang tak tahulah kan komputer ni bukan lagi jadi barangan-barangan mewah eh dia menjadi barang keperluan a satu ketika dahulu eh cikgu teringat lagi back to 1990s bapa cikgu sendiri beli satu komputer tau siap dengan mouse semua. Ah, dia punya screen besar semua. Uh, bestnya. Kan? Kemudian bila nak on tu punyalah takut sebab takut rosak. Nak pegang mouse pun takut sebab takut rosak. <laughs> Okey. Jadi sampai tahap macam tulah kan. Ah, komputer pada awal-awalnya dulu. Ah, tapi sekarang ni kalau kita lihat komputer ialah alat telekomunikasi yang dilengkapi dengan perisian. Ingat eh perisian tu ialah kita kata software. Ya, perisian tu ialah software. Cikgu prefer PC atau laptop? Cikgu lagi prefer PC. Sebab PC boleh buat macam-macam kerja. Okey. So perisian untuk kerja-kerja seperti mengubah, menyimpan. Maknanya mengubah ni mengedit eh. Ya. untuk edit untuk save uh, yes. Uh, kemudian melindungi, memproses, memindah, melihat dan mendapatkan maklumat tanpa mengira tempat dan waktu. Uh, jadi kewujudan jaringan internet dan perisian komputer seperti laman web Google Chrome, Mozilla dan Internet Explorer berperanan penting dalam teknologi maklumat dan komunikasi. Yes, laptop is carryable tetapi kalau untuk carry ke mana-mana pun buat kerja, no. For me, kalau nak buat kerja mesti oh, one place. Kemudian kalau keluar daripada bilik ini So no more kerja. So kita nak rehat, ah uh, kita nak main music, nak tengok TV, nak makan semua kan. So every time kalau bawa je laptop tu, so seolah-olah hidup kita dengan kerja saja. So cikgu tak suka. <laughs> cikgu mesti ada time untuk kerja dan mesti ada time untuk relax. Ah uh, okey. Tak screen eh. Ah uh, okey, baik. Ah uh, ramai tak guna internet explorer lagi Ah uh, Tak ada, tak ramailah Aa, tak ramai. Sekarang ni banyak motor Mozilla dan juga Chrome kan. Aa, Mozilla dan Chrome. Dan di Malaysia juga ada apa tahu? Ada koridor raya multimedia iaitu MSC. Iaitu Multimedia Super Corridor. MSC ialah Multimedia Super Corridor. Dan oleh kerana perkembangan ICT. What is ICT? Iaitu teknologi maklumat dan komunikasi. So ini telah mendorong penubuhan MSC yang berpusat di Cyberjaya. Anyone here comes from Cyberjaya? Anyone here? Ada kat siapa kat sini yang staying in uh, Cyberjaya? Anyone? Uh, tak ada eh. Sebab ramai juga uh, ya yeah, ICT. Shut up. Uh, MSC ni ICT, ICT eh. So MSC ni sebenarnya tujuan dia untuk menarik syarikat-syarikat berteknologi tinggi dengan menawarkan pengecualian cukai serta kemudahan-kemudahan lain untuk memajukan industri ICT tempatan dan untuk pengetahuan kamu di Cyberjaya adalah sebenarnya tempat adanya Microsoft. Microsoft ada dekat situ. Kemudian pejabat Kota Sajingu, pejabat Google pun ada dekat situ juga. Ah dia punya cawangan lah. So koridor raya ya. Yes. Ah multimedia. Tapi dia tak ada tarikan pelancong. Dia memang bandar untuk bekerja lah. Ah. Ha. Oh ya ke Damia, I see. So tapi kamu tak stay dekat Cyberjaya ya, eh, Damia. Ah ha, okey, dia sekolah kat Cyberjaya. Ah ha, tu nak tanya tu. Cikgu selalu terfikir Cyberjaya mesti WiFi dia laju-laju ke WiFi dia? Ha, kan? Sebab dengan cerita banyak juga orang komplain WiFi tak laju. <laughs> Nama je Cyberjaya tapi WiFi tak laju. Oh ya ke? Ha, Damia sendiri kata sekolah saya tak. <laughs> Yeah. Uh, jadi uh, itulah realitinya dan uh, menurut uh, menurut timbalan menteri komunikasi dan multimedia sehingga tahun 2016 eh kadar penembusan jalur lebar iaitu broadband eh uh, iaitu telah mencapai okey 76.8% di seluruh negara maknanya okay almost 80% orang di Malaysia telah menggunakan internet almost 80% but itu back to 2016. So kalau sekarang ni 2021 I think more than I think more than 95% lah yang yang pakai yang pakai internet dah. Ah uh, kan. So itu kemajuan lah. Dan ini rangkaian jalur lebar berkelajuan tinggi. So jalur lebar ni sebenarnya nama lain dia dalam bahasa Inggeris dipanggil broadband. Ah uh, broadband eh dan uh, SKMM iaitu Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia bertanggungjawab untuk meluaskan jalur lebar ini ke serata pelosok negara dan inisiatif kerajaan untuk terus memperkasakan capaian internet dan infrastruktur telekomunikasi di seluruh negara seiring dengan hasrat nak realisasikan sekurang-kurangnya apa tahu 95% rakyat Malaysia mempunyai capaian kepada internet. Yes, most of yeah. SKMM lain. SKMM ialah Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Dia daripada daripada kerajaan. MSC bukan daripada kerajaan. Dia adalah satu satu konsep. Ah, satu konsep untuk membangunkan cyberjaya. Itu MSC. Okay. Yes. Kemudian kalau kita lihat eh, jalur lebar medium penghantaran maklumat digital yang mempunyai lebar jalur melebihi frekuensi suara 3000 Hz. Maknanya penghantaran data tu dengan lebih tebal dan juga besar dan luas serta lebih laju. Itu dipanggil jalur lebar. Ah uh, so di sini sebenarnya kalau kamu perhatikan eh kamu perhatikan sebenarnya back to 2000 2010 ataupun 2006 Sampailah 2018-19 Government telah berikan macam-macam uh, Apa, kemudahan Dan membina banyak kemudahan internet apa semua tau Okay, kerana apa? Untuk menggalakkan rakyat Untuk apa? Mengamalkan banyak Banyak uh, penggunaan internet But then, belum lagi Belum penggunaan tu tak banyak But suddenly bila datang je pandemik COVID-19 ni Okay, everybody kena work from home kemudian kena uh, PDPR dan sebagainya dan everybody kena guna juga everything yang telah kerajaan prepare. So this is what we call anggap um, kata ada hikmah dia. You see? Uh, suruh-buru so, rupa segala usaha kerajaan sebelum ini bukanlah sesuatu yang membazir tetapi dia banyak manfaat dia. Ah uh, nampak tak? Yes. So so kalau kita lihat oh kalau orang dulu-dulu cakap kan Apalah nak guna internet laju-laju nak buat apa pun semua. Sekarang ni ianya menjadi satu kemestian. Ah uh, nampak tak? So inilah hikmah dia. Suddenly pandemic. So pandemic ni sebenarnya banyak banyak juga dia punya kelebihan eh. Macam cikgu, cikgu dulu sebelum 2000 sebelum pandemic, cikgu banyak mengajar di Shah Alam, kemudian Kuala Lumpur, kemudian juga di Sungai Buloh, kemudian juga di Seremban. So main area situ, pergi place Okay, center, tuition center, sekolah semua cikgu mengajar. Bila suddenly pandemic, okay, cikgu boleh mengajar dari rumah. But then, my student daripada Kedah, Perlis, Kelantan, Pulau Pinang, semua sampai even Sabah, Sarawak. So, I think, what do you think? Is it going to be better ataupun ianya tak bagus? You see? Ah, nampak? Yeah. Yeah, it's better. Contohnya, okey, ada tak kat sini orang Johor? Orang Johor, orang Johor. Say hi orang Johor. Orang Johor? Ada? Ah, nampak Vina version orang Johor. Ah, okey, utaya juga. Okey, ah, maknanya kita telah mengalami kemajuan di mana Okey, kita dapat, cikgu dapat mengajar daripada pelajar daripada seluruh Malaysia. Ah, Selangor banyaklah, cikgu tahu Selangor banyak. Kedah ada Kedah? Kedah ada Kedah? Anyone here Kedah? Uh, kedah ke Perlih ke? Pining ke Pining? Uh, Pining ada Pining? Uh, so ramai ya? Eh? Uh, memang ramai. So okay, inilah kelebihannya. Baik. So apa yang kita belajar pada hari ini okay, iaitu berkaitan dengan alat telekomunikasi iaitu bab yang ke-6. Di mana kalau kita lihat bab ke-6 ini Okay, kita belajar tentang perubahan-perubahan daripada telegraf, pergi ke telefon, mesin telex, fax, telefon bimbit dan juga smartphone iaitu telefon telefon pintar. Kemudian kemajuan di Malaysia, kemajuan telekomunikasi di Malaysia bermula dengan adanya satelit, kemudian disusuli pula dengan kabel fiber optik, telefon pintar, kemudian wujudnya syarikat telekomunikasi, kemudian ada komputer, ada MSC dan juga rangkaian jalur lebar berkelajuan tinggi. Maknanya kita semua ni dalam era teknologi moden. Uh, do you feel like you you kamu semua rasa tak diri kamu memang dah advance gila daripada mak ayah kamu? <laughs> okay, dah advance gila. Yeah, uh, Aaron pun tahu of course lagi maju kan ah uh, 2k kids kan ya yeah, okey tapi harus ingat macam mana pun kamu maju kamu harus bersedia untuk peperiksaan-peperiksaan yang besar seperti SPM so kamu ada lebih kurang 3 tahun lagi okey untuk bersedia bagi SPM jangan lari okey jangan lari untuk sejarah stay with me insyaallah cikgu akan bantu kamu untuk sejarah bagi A dalam SPM okey ha ah, uh, okey ah, uh, okey Yes. Ah, uh, baik. Okay. so ada sebarang soalan? Ah, uh, ada sebarang soalan untuk ditanyakan? Silakan kalau nak tanya. Ah, uh, sick of internet. Yes. Kadang-kadang kita boring dengan internet kan, tak ada apa. Yes. Okey, ada apa-apa soalan nak ditanyakan? Silakan. Uh, ah, yeah, ya, broadband dengan wifi berbeza ke? Yes, broadband dengan wifi berbeza. Okey. Ah uh, berbeza. Ah uh, okay, Wi-Fi ialah wireless frequency dan broadband adalah jalur lebar. So kedua-duanya berbeza. Ah uh, Terms-terms yang berbeza. Ya yeah, Farah Alia. Uh, ya yeah, apa dia? Ah uh, nak join kelas cikgu ke? Uh, ni bilik kelas kita. Kau Korang ambil lah tempat yang sana ada satu, dua, tiga. Yang sini ada. Ah uh, boleh ambil lah. Uh, Mana-mana tempat. <laughs> okay. Baik, wish. okay, apakah sumbangan sistem telekomunikasi kepada pembangunan negara Malaysia? Well, sumbangan sistem telekomunikasi iaitu yang pertama sekali mempercepatkan kemajuan. Okay, mempercepatkan kemajuan iaitu dengan mempercepatkan penghantaran maklumat. Ah, penghantaran maklumat, so mempercepatkan kemajuan ah, dan juga membantu dari pada segi daripada segi uh, teknologi dan juga daripada segi kewangan So dia banyak membantu. Ah betul. Ah uh, of 3000 won use smartphone ya. Yeah. Dari manakah pencipta internet yang membawa kepada perkembangan syarikat-syarikat besar seperti Celcom? Okey. Baik. Saiful Faris, sebenarnya internet pada awalnya dicipta untuk kegunaan ketenteraan di USA. So USA gunakan internet ni satu uh, satu kita kata satu platform untuk internet di mana mereka berhubung antara markas tentera dengan kapal-kapal. So daripada situ penggunaan internet itu diluaskan. Ah uh, okey, international networking. So dia orang nak berhubung untuk military punya uh, military punya tujuan. Badan mereka telah mereka telah perbesarkan dia dan menjadikan dia sebagai Sebagai uh, penggunaan kegunaan masyarakat seluruhnya. Ya yeah, betul, macam tak nak terbongkalah. Ya yeah, betul. Badan dia gunakan juga untuk secara umum dan sekarang ni semua orang dah tahu penggunaan internet secara umumnya. Tetapi masih ada lagi. Kamu tahu kan? Uh, cikgu rasa kamu semua tahu.